Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta ya'tiyana al-yaqin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Bersyukur kepada Allah SWT yang berusaha, ahli jawatan kuasa Surah Haji Maksum, Imam 1, Imam 2, Bilal, jawatan kuasa pelaksana Surah Haji Maksum, hadirin hadirat muslimin muslimat yang dikasihi dan dirahmati Allah SWT. Pada hari ini subuh saya dijemput untuk pengakhir bulan April ataupun permulaan bulan Syawal. Tapi dah habislah Syawal banyak dah 9 tadi dah. Ya. Man soma Ramadana summa atma'a sittata min Syawalin faka'annama kasiyamid dahri. Pada siapa yang berpuasa dan bulan Ramadan dan dia menyelesaikan, menyempurnakan puasanya 30 hari, kemudian diikuti selepas itu 6 hari berpuasa pada bulan Syawal, maka ganjaran pahalanya, pahala ganjaran setahun pahalanya. Ya. Jadi tuan-tuan, ini galakkan tuan-tuan para hadirin untuk sentiasa mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala. Maka Allah SWT telah mengutus para Rasul. Ya. Dan setiap Rasul tu Allah Ta'ala memberikannya satu bekalan bagi Nabi ini, memberikan penerangan tentang Allah Ta'ala di dalam kitab-kitabnya. Kitab yang diturunkan oleh Nabiullah Musa, kitab At-Taurah. Nabiullah Isa, kitab Al-Injil. Nabiullah Daud, kitab Az-Zabur. Nabiullah kita Muhammad SAW ialah kitab Al-Quran Al-Karim. Maka didatangi Nabi Muhammad SAW itu dengan pesuruhnya yang terakhir, yang disebut Khatamal Anbiya wal Mursalin. Keakhiran segala para Nabi dan Rasul. Maka apabila disebut pengakhiran segala Nabi dan Rasul, Rasul akhir zaman, maka umat Nabi Muhammad SAW di akhirat kelak adalah umat yang akan terdahulu masuk ke dalam syurga. Itu keistimewaan umat Nabiullah Muhammad SAW. Dibawa pada Rasul SAW itu Al-Quran. Kana khuluquhu Al-Quran. Dan adalah akhlak Nabi SAW itu Al-Quran. Maka Al-Quran itu apabila dibaca satu, dibaca lagi dan lagi, dibadi lagi, ia membawa kepada satu amalan dan pada diri orang yang menghafaz Al-Quran dan mengingati dan sentiasa menjaga Al-Quran pada malam hari bertahajud pun, selepas bertahajud pun dia membaca Al-Quran. Maka Al-Quran ini akan datang pada dirinya di akhirat kelak menjadi syafaat pada yang membaca Al-Quran. Ya. Mana cerita pasal Al-Quran dan pasal Rasul SAW itu akhir zaman dan membekalkan pada umat Nabi Muhammad
Tiada Nabi selepas Nabi Muhammad dibekalkan kepada umat Nabi Muhammad ialah Al-Quran. Maka Al-Quran inilah penghitungan bacaan yang kita baca itu sehingga hari kiamat itu adalah segalanya pahala, segalanya bekalan. Ya? Dan pada hari ini saya meletakkan kitab yang pernah saya bawa ialah Silsilah Amalan Hati Syekh Abu Izzat Al-Mubarak ini. Maka saya membacakan beberapa tajuk. Salah satunya tajuk ialah tentang bertawakal. Bertawakal kepada Allah. Allah SWT berfirman dalam surah At-Talaq pada ayat yang kedua dan ketiga. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدَرًا. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, yattaqillah, bertakwa kepada Allah, maka Allah akan menjadikan jalan keluar baginya dan memberikan rezeki kepadanya dari arah yang tidak ada perkiraan. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Wa man yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Dan barang siapa yang bertawakal kepada Allah, nescaya Allah yang mencukupkan keperluannya. Sungguh Allah lah yang akan melaksanakan urusannya. Inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah likulli syai'in qadra. Sungguh Allah telah menjadikan ketentuan kadar masing-masing segala sesuatu. Maka saya nak ceritakan tentang bab rezeki. Pergilah kita menaiki kenderaan kita ke tempat premis, tempat yang kita bekerja. Atau satu orang tu bekerja di kilang kasut, pergilah setiap pagi ke kilang kasut. Namun apa yang Allah Ta'ala letakkan pada adab untuk pergi ke tempat kerja, kita keluar dari rumah, a'udzubillahi minasyaitanirrajim, bismillahi tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Serah pada Allah. Bahawa kita nak mencari rezeki yang halal untuk anak-anak, isteri kita. Ini namanya serah. Menyerahkan sesuatu perkara itu berlandaskan kepada keimanan kepada Allah. Sebab orang Islam, perkara yang dilakukan itu, dia tak tahu rezekinya 30 hari dia bekerja di kilang bata tu atau kilang kasut tu, dia tak tahu cukup ke dapat ke tak cukup dapat. So berserahlah tiap-tiap hari. Dan dia tak tahu perjalanannya itu selamat ke tak selamat. Maka berserahlah kepada Allah untuk menyerahkan diri atas keimanan kita kepada Allah Ta'ala. Ya. Wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Maka apabila bertakwa, menyerahkan diri kita kepada Allah dengan bertawakal. Tok guru saya kata janganlah lupa sambung bacaan itu kepada wahdahu la syarikalah, Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kita tadi saya dah sebut tentang umat Nabi Muhammad kan. Bertawakal tu betul, tapi tambahlah ayat la haula wala quwata illa billah, Allahu wahdahu la syarikalah. Maka malaikat yang menjaganya dalam perjalanan pergi dan baliknya itu mendoakannya keselamatan. Ya, mendoakannya keselamatan. Tambahan tu wahdahu la syarikalah, Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kemudian berkatalah malaikat apabila orang membacanya itu, ya, baginya keselamatan bagi diri, ya.
Inna Allah bali wa amri qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Sungguh Allah telah menjadikan ketentuan takdir bagi dirinya masing-masing ikut kadar. Dan ini Allah Ta'ala mengetahui dia pergi bekerja itu dengan kadar rezekinya begini. Seperti mana dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi berkait tentang rezeki. Apakah hadis itu? Ya. Jadi hadis itu menjelaskan tentang law annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqut tayr yaghdu khimasan wa taruhu bitana. Sesungguhnya sekiranya kamu tahu law annakum tatawakkaluna 'ala Allah. Sesungguhnya sekiranya kamu tahu bahawa kamu bertawakal kepada Allah dengan sebenar tawakal, ya. Haqqa tawakkuli, sebenar-benar tawakal. La razaqakum. Lam tu lam ta'kid atas usahanya dia bertawakal. Orang bertawakal dia dah bersungguh-sungguh. Syarat bertawakal mestilah dia bersifat bersungguh-sungguh. Seorang pelajar pada tahun ini dia bersedia untuk mengambil peperiksaan SPM. Maka dari tahun tempoh setahun saya mengajar fast track SPM hari ini pukul 9 sehingga pukul 11. Fast track SPM ada 29 pelajar tahfiz Selangor, negeri Selangor, tapi daerah Kuala Selangor ada hampir 7 sekolah, 7 madrasah, ma'had berkumpul di Sarjana Utama untuk pengajian SPM fast track. Jadi saya dah ajar, ini silibus untuk bab akidah, ini silibus untuk bab ibadah, ini silibus untuk bab sirah dan juga akhlak dan akidah. Ada 6 tajuk seperti itu disediakan untuk belajar fast track ini. Dalam tempoh 10 bulan, sepatutnya dalam tempoh 12 bulan mereka belajar dengan saya. Tapi oleh kerana dinamakan fast track 10 bulan. Budak tahfiz, budak yang mudah mengingat. Akan tetapi mereka skill menjawab peperiksaan tu tak sama. Seperti pelajar-pelajar yang belajar hampir 46 minggu. Fast track ni belajar kurang 46 minggu. Tak silap saya 39 minggu je. Jadi saya tengok subjek-subjeknya. Saya tengoklah tuan-tuan. Ini subjek ni tahun lepas dah masuk. Ini tajuk ni dah masuk, ni tajuk ni dah kita dah tengoklah soalan-soalan tahun lepas. Tahun 2022 soalan dah keluar, jangan ditanya lagi. Confirm tak ditanya. Jadi saya dah asingkan tajuk tu, saya tak ajar tajuk tu. Saya ajar yang belum keluar peperiksaan. Jadi apabila saya dah asingkan tajuk-tajuk tu, jadi saya boleh buat fast track mengikut tajuk yang dijangka keluar. Bukan saya membuat jangkaan. Targeting tu betul. Kena ada targeting. Ya. Tapi kita kena buat perangkaan. Kita kena jelas perinciannya dan justifikasinya kena jelas. Jadi bila saya cakap begini, sila baca surah Al-An'am ayat 162, 163. Terus keluarkan ayat mereka. Mereka keluarkan ayat tu. Ya. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Itu ayatnya, surah Al-An'am. Mudah ya budak-budak ni. Baca surah ayat 225, surah Baqarah. Keluarlah ayat Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Mereka ni pandai kat situ. Terjemahan pun mereka dah ikut tafsir. Guru tafsir mereka ada. Jadi saya tak payah
Saya hanya memberikan fakta saja. Saya cerita ini faktanya, ini cerita faktanya ini. Dah, sekarang dah 12 tajuk saya ajar. Daripada bulan Februari hujung sehingga sekarang bulan Mei. Dah 12 tajuk. Ada 27 lagi tajuk nak kena ajar. Itu baru tingkatan 4. Nak masuk tingkatan 5 lagi. Baik. Jadi bagaimana budak ni bertawakal dengan usaha mereka. Saya lihat kamu dengan guru ni nampak beradab. Tapi ramai juga yang tak datang. Bulan puasa hari tu, daripada jumlah 29 yang datang 21. Mana yang 8 orang lagi? Jadi, usaha tu tak kesampaian dengan usaha kehadiran. Tak ada. Saya kata macam mana nak cemerlang? Ini nak dapat markah grade A pun susahlah. Saya cakap begitu. Sebab konsep bertawakal tu kena tawakal. Hadir tu dah kira usaha yang kuat. Tuan-tuan hadir, pergi kerja. Tak hadir, dapat MC, dapat duit gaji tak? Tak dapat. Budak suruh datang, diajar oleh guru, tapi dia tak datang. Bulan puasa, sekali je datang daripada 4 minggu tu. Macam mana nak dapat target A atau A minus. A minus 75. Jadi tuan-tuan, berusaha tu biar mengikut kadar. Allah tahu kadar kita. Tapi kita tak usaha macam mana? Lebih atas tu. Maka kita akan Allah Ta'ala akan memberikan atas usaha kita. Wallahu balighu amrih. Allah Ta'ala mengetahui kadar di mana untuk mencukupkan keperluan kita. Ada orang kerja kilang, tuan-tuan bab tawakalnya tu. Alamak, bulan puasa ni kawan ada cuti awal lah. 2 hari awal dia cuti. Sebab dia pergi ke negeri Johor. Cuti. Kan? Tempat tinggal sementara dia dekat Meru sahaja. Tapi oleh kerana nak cuti awal, dia buat persediaan raya di rumah mak mertuanya, dia minta cuti awal. Jadi yang menggantikannya dia. Oh, aku dapat overtime lebih lah. Dia suka dapat overtime. Tapi dengan overtime tu, Allah kadarkan kesempurnaan usahanya itu, dia dapatlah duit lebih. Maknanya di situ, bagi orang yang nak overtime lebih, dia kena susun dirinya itu untuk menerima jadual baru. Menggantikan staf yang tak dapat bekerja. Ramai. Dalam ketika nak bulan raya-raya ni, ramai yang minta cuti awal. Dia kena ganti. Bila dia diganti, itu namanya menyempurnakan sifat tawakal. Atas dirinya yang nak beriman dan mendapatkan rezeki dari Allah. Nak dapatkan rezeki dari Allah. Ya? Itu dalam bab ni. Maka kisah Nabiullah Yaqub dalam kehidupan Yusuf dan saudara-saudaranya, Nabi Yaqub pun berkata, aku tidak akan melepaskannya Bunyamin pergi bersama kalian sebelum kalian bersumpah kepadaku atas nama Allah bahawa pasti akan membawa kepadaku kembali jika kalian dikepung oleh musuh. Kemudian setelah mereka mengucapkan sumpah, Yaqub berkata, Allah lah yang menjadi saksi terhadap apa yang kita bicarakan. Kenapa Nabi Yaqub sampai begitu terhadap anak bongsunya Bunyamin? Kerana abang-abangnya setelah dibawa Nabi Yusuf, ditinggalkan Nabi Yusuf di dalam hutan. Dan bila ditanya oleh Nabi Yaqub kepada anak-anaknya yang lebih senior daripada Nabi Yusuf, telah ada satu serangan binatang buas. Kami melarikan diri. Kami tidak sempat nak membawa Yusuf. Begitu ceritanya. Maka dikatakan telah dibaham dengan binatang buas. Pandai tak orang senior daripada abang-abang Yusuf? Pandai. Otaknya pandai. Tapi berlakunya sikap kejahatan, ketidakjujuran dan tanggungjawab pada abang-abang mereka. Bila ada masalah yang tidak kejujuran ni, tak ada amanah, tidak tanggungjawab,
habis. Kita bertawakal kepada Allah tapi tidak amanah. Kita bertawakal kepada Allah tapi tak bertanggungjawab. Apa hasil kerja kita? Maka akan habislah usaha yang daripada zaman berzaman 20 tahun berusaha niaga mengukuhkan perniagaan dan ekonomi syarikat akan hancur dengan adanya peribadi-peribadi orang yang tidak amanah. Ada orang yang tidak bertanggungjawab macam tu. Ya. Jadi daripada Nabiullah Yaqub melihat akan abang-abang kepada Bunyamin dan Nabiullah Yusuf akan sikap negatif yang menjadikan berlakunya pergolakan kekeluargaan antara mereka. Ya. Jadi diceritakan juga dalam bab ini, kalaulah tadi burung watara tagdu himasan, burung keluar daripada rumah untuk mencari rezeki, perutnya kosong. Himasan, perut kosong. Pergilah mencari makanan-makanan di pokok-pokok, di bunga-bunga, ya. Bila balik itu, wataqdu khimasan wataruhu bitana. Balik petang itu, burung ini dalam keadaan membawa makanan cacing-cacing untuk anak-anak mereka di sarang. Burung pun boleh mencari rezeki seperti itu dan tawakal mereka pada kadar yang Allah Ta'ala beri kepada burung ini untuk memberi makanan kepada anak-anak mereka pun mencukupi. Ini cerita dalam hadis Imam At-Tirmizi. Ya tadi. Lau annakum tatawakkaluna 'ala Allahi haqqa tawakkulih la razaqakum kama yarzuqut tayr taghatu himasan wa tarahu bitana. Maka bila burung ini kembali di petang hari, mereka membawa makanan untuk anak-anak mereka di sarang mencukupi. Maka tidak adalah bunyi cik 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 cik. Itu minta makanan. Tuan-tuan, saya nak tanya tuan-tuan. Tuan-tuan buat rumah. Tuan-tuan tanam pokok di sekeliling rumah. Pokok bunga lah contohnya. Pokok rambutan ke, kadang-kadang pokok yang pokok bonsai. Satu ketika datang satu burung pokok jambu. Saya pernah tanam pokok jambu air di belakang rumah. Anak saya tahulah. Subur pokok tu, datanglah burung dan membuat sarang kat dalam tu. Anak bertanya, ya ada ni lah, ada burung. Itu menandakan rumah kita, rumah yang diberkati malaikat. Sesuai kawasan tu untuk mendiami. Ya. Maka tandanya Allah Ta'ala memberikan kita keberkatan kehidupan, kediaman kita dengan tanda-tandanya macam tu. Ya. Ada kucing datang minta rezeki kita. Kita tak pernah nak menolak binatang kucing tu untuk meminta makanan. Kau pergi balik tuan kau bukan aku punya kucing kan. Padahal anak kita ada 2-3 kucing yang kita pelihara kan. Saya tak bagi, ada. Itu menandakan rumah kita malaikat menyukai. Dan rezeki kita dah ditetapkan oleh Allah. Berilah makanan pada kucing. Kerana Abu Hurairah radhiyallahu an juga memelihara kucing. Maka disebut Abu Hurairah, bapa kucing. Jadi tuan-tuan, itu bab tawakal yang melibatkan akhlak Islamiah diri kita untuk menjaga hal-hal diri kita ini sentiasa dalam rahmat Allah, sentiasa dalam perkataan bertawakal dan bertakwa kepada Allah. Maka keimanan kita makin bertambah apabila kita sentiasa dalam keadaan meredhakan diri dan sentiasa dalam keadaan ingin membantu orang yang susah. Maka dalam hadis Osman disebut Allahul Musta'an, Allahumma sabran wa ala Allahi tiqlan. Allah tempat memohonkan pertolongan. Ya Allah, berikanlah kesabaran dan hanya kepada Allah kepasrahan. Ini bab tawakal
tapi meminta pertolongan Allah. Bab tawakal tapi meminta pertolongan Allah. Maka Habib Al-Osman ini, apa itu? Orang yang menjalankan urusan. Ibnu Qayyim berkata, rahmatullah alaih, wakalah boleh dimaksudkan untuk dua perkara. Pertama, taukil, memohon pertolongan dan menyerahkan permasalahan. Dan kedua, tawakul, iaitu menggunakan sesuatu dengan merujuk dari pihak bertawakal. Perkara ini boleh dari dua segi. Kerana Allah menyerahkan kepada hamba untuk menjaga perkara yang diserahkan Allah kepadanya, dan si hamba berserah diri kepada sang Rabb, berpegang kepadanya. Penyerahan Allah kepada manusia sebagaimana dikhabarkan Allah. Mereka itulah orang yang telah kami berikan kepadanya kitab suci dan hikmah, ilmu pengetahuan serta pangkal kenabian. Oleh itu, jika orang-orang kafir itu mengingkarinya, maka sesungguhnya kami menyerahkannya kepada kaum lain yang tidak akan mengingkarinya. Surah Al-An'am. Maka wakalah, apa maknanya wakalah? Penyerahan diri kepada Rob, kepada Allah, iaitu kepasrahan terhadap sifat ketuhannya, meletakkan dirinya sesuai dengan kehambaan di hadapannya. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Menyerahkan segala kehambaan di hadapannya. Dan Allah Ta'ala yang sebaik-baik memberikan kecukupan dari segala kekurangan. Hasbu adalah yang memberi kecukupan. Dan Allah sendiri yang memberi kecukupan pada hamba. Itu bab tu. Itu maknanya kenapa kita kadang berzikir hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Sebab kita yang memberikan kecukupan tu Allah. Di sisi Allah yang mencukupkannya. Ya, tuan-tuan. Maka tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah, ceramah saya mungkin dalam 40 minit. Saya kalau di sekolah 2 jam. 40 minit. Ya, hampir 2 jam lah. Jadi tuan-tuan, kalau saya tazkirah lama, terima je lah tazkirah lama saya kan. Kalau saya tazkirah sikit, nanti pula, sikitnya Ustaz tazkirahnya. Kan? Jadi, saya hari ini subuh untuk mengakhiri bulan April dan Syawal ni. Jadi saya bulan Ramadan memang saya tak dipanggil, sekali je lah dipanggil oleh pihak surau ini untuk ceramah. Sepatutnya bulan Ramadan, bulan sebelum Ramadan ada 6 kali ceramah. Berehat. Kita beribadat bulan Ramadan, harap-harap sempurnaan ibadat itu disambung dengan bulan Syawal, bulan puasa. Jadi tentang bab tawakal tadi, kesempurnaan tawakal dan keimanan kerana sikap tawakal itu kita kena ada pada diri kita, tuan-tuan, ya. Jadi anak-anak kita yang dalam perjalanan balik daripada Johor, ada yang perjalanan balik Terengganu, menantu-menantu kita kan, tegurlah mereka. Jangan lupa nak baca doa tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah wala haula wala quwata illa billah. Allahu wahdahu la syarikalah. Muhammadan abduhu wa rasuluh. Datang malaikat memeliharanya dengan arahan Allah Ta'ala. Daripada tempat dia pergi sampai ke tempat dia tiba. Memberi salam, Assalamualaikum di dalam rumah untuk ahli keluarga, itu adalah salam yang terbaik. Ya, Assalamualaikum ya ibadillahi salihin. Wahai hamba-hamba yang salih. Itu doa untuk merahmati rumah itu secara dirahmati malaikat. Jadi itu saja pada hari ini, tuan-tuan. Saya meminta maaf zahir batin di bulan Syawal. Sekiranya ada beberapa perkara yang tidak difahami oleh tuan-tuan, tetapi ia dapat difahami melalui diskusi.
Kadang-kadang bab-bab hati ini tidak boleh difahami di kuliah. Tak fahamlah ustaz. Ini juga boleh jumpa secara diskusi. Discussion. Kalau sekiranya dengan cara discussion itu, berjumpa itu memudahkan faham, maka itulah jalan untuk mendapatkan ilmu. Mendapat ilmu tak semestinya macam ni ramai-ramai. Secara individu-individu pun boleh, ya. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Kita doa atas kuliah subuh ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim. Kami sesungguhnya hamba-hambamu ini merafakkan kesyukuran kepadamu di bulan Syawal. Sesungguhnya kami telah sempurna melaksanakan ibadat di bulan Ramadan. Sekiranya kami ada kekurangan, ya Allah, ampunkanlah dosa kami atas kelalaian kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kami sifat syukur, berilah kami sifat tawakal, berilah kami sifat khauf dan raja. Berilah kami sifat meminta pertolongan hanya kepadamu, ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Allahumma ya muqallibal qulub qallib qulubana ila dinika wa ila ta'atika, ya musarrifal qulub sarif qulubana ila dinika wa ila ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma habib ilaina al-iman wa karih ilaina al-fusuqa wal isyan waj'alna minal rasyidin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.